아니니? 아얌. 아니니? 아니니? 아빠. 아빠. 아버지. 게. 닭. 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 아래 닭. 아. 잠깐. 아버지 잠깐 하고 내가 또. 잠깐. 아기. 아니? 게. 호스. 아니. 또. 아니 호스. 호스. 어, 아래 잠깐 구다 그 호스. 네? 아얌. 얌. 네? 아빠. 바. 카우. 감. 카우 무. 무. 카우. 오케이, 부꾸 레인 봐 따라. 아베. 레인 레인 봐. 아시 아베 부꾸 레인. 아베 부꾸. 닭. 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 하지 ambil buku lem. Haji buku lem. Ambil buku lem. Bagi kak Arif main buku tu. Buku lem. Buku pun nak ambil. Pilih. Buku tu ha, buku favorite dia. Okey. Buku favorite dia ke? Ha. Mesti dia pilih buku ni. Buku hitam dan tak. Okey, okey. Share. Share baca. Okey, buka. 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 Okey, ni. Ni tiger. Macam mana tiger? Ni rusa. Gajah. Ha, ni monkey. Uu a. Ni. Kangaroo. Okay, buka lagi. Ni apa? Penguin. Rabbit. Rabbit. Ha, Haziq mana rabbit? Rhino. Ni. Giraffe. Buka lagi. Ni? Bear. Ni? Tu. Bird. Tu. Ni? Horse. Ni? Lion. Lion. Jangan makan ni, ayat. Ah, jangan buka ya, Aris tu. Ni. Ni. Gorilla. Gorilla. Ni bear. Gorilla.